saya perlu bawa setiap hari Isnin dan Jumat. Saya kena pikul plastik cendawan yang berat dia 30 kilo, naik ke bus bersama saya. Halo, nama saya Chelsea Drew Balanting. Saya berumur 24 tahun. Saya asal daripada Tuaran. Anak tunggal, tapi dari side mama ada 2 lagi orang adik-beradik. Minat dalam bidang keusahawanan ini sebenarnya kami tiada pun berniat untuk menjadi usahawan. Cuma sebelum ini kami jadikan penanaman cendawan ini sebagai hobi saja. Jadi kami bermula dengan 50 bongkah di luar tandas yang tidak digunakan. Jadi dari sana bila sudah tuai-tuai hasil cendawan tu, kami dapatlah minat untuk menjual-jual cendawan ni lah. Saya itu kebetulan saya mau belajar, saya ambil course diploma culinary arts. Kadang-kadang ada hasil tuai yang tidak terjual. Kami berpikirlah cendawan ini boleh dijadikan produk sebagai apa. Jadi dari sana saya kaji cendawan boleh dijadikan kerepek. Jadi produk pertama kami ialah kerepek cendawan lah. Saya memilih bidang keusahawanan ini sebab banyak peluang. Selain daripada peluang-peluang daripada bantuan daripada kerajaan seperti geran-geran yang boleh didapat, dapat juga kami mengikuti kursus-kursus yang berkaitan lah. Jadi kami boleh menambah ilmu dalam bidang cendawan ini lebih dalam. Pengalaman yang paling tidak dapat dilupakan banyak. Pengalaman kami yang masa PKP, semua orang berada di dalam rumah, tidak dapat keluar, tapi kami dapat surat daripada Jabatan Pertanian untuk menghantar bekalan hasil pertanian. Jadi dari sana kami dapat jalan dari satu daerah ke satu daerah, hampir seluruh Sabah. Dan pada musim itu juga order daripada customer-customer ni agak banyak. Demand orang agak tinggi sebab dia sayur kan. Cendawan ini sayur, jadi ada yang order 100 bongkah, ada yang order 200 bongkah, dan ada yang lebih banyak. Ada juga yang mau jual balik bibit cendawan. Dari sana kami dapat build relationship dengan customer kami. Suddenly dorang jadi agent yang sah kepada kami. Itu pengalaman yang tidak dapat lagi diulang kembali. Kalau cabaran ada juga, bukan tiada, sebab setiap orang yang berniaga ini memang banyak cabaran dia, terutamanya modal lah, dari segi modal. Sebab modal tu kami dapat dari hasil jualan bongkah cendawan, dari hasil jualan cendawan segar lah, kami dapat kumpul dana sedikit. Kadang kami kekurangan modal untuk menambah kami punya produk ataupun menambah kami punya bibit cendawan. Jadi itu adalah satu cabaran yang agak susah untuk kita tempuhi. Kalau susah payah dalam bidang cendawan ini, memandangkan masa mula kami buat cendawan ini dah tahun 2018, itu saya masih bersekolah, college, ATI. Pada masa itu kami mempunyai 10.000 bongkah. Kami sudah mula menanam cendawan dalam skala yang besar lah. Jadi ada satu kedai vegetarian di Kota Kinabalu, dia ambil dengan kami stok. Setiap minggu dia perlukan 30 kilo cendawan. Jadi antara cabaran di sana, saya perlu bawa setiap hari Isnin dan Jumat. Saya kena pikul plastik cendawan yang berat dia 30 kilo, naik ke bus bersama saya. Lepas itu saya masuk ke kelas dulu, masuk college. Saya pergi kelas, lepas kelas baru saya jalan kaki dari college pergi kedai vegetarian tersebut lah. Jadi bayangkanlah, habis kita ni tidak mau buang lagi duit lah yang lebih banyak sebab kita mau berjimat. Saya sanggup jalan kaki dari college ke kedai tersebut. Itu ya terletak di Surya Sabah. Di college terletak dari Gaya Street ke Surya Sabah. Perancangan pada masa depan, kami berharap menjadikan tempat ini sebagai satu pusat pelancongan, agro pelancongan. Jadi bolehlah pelancong datang ke sini, menengok sendiri, melihat sendiri cara pembuatan bongkah cendawan dan juga cara menuai hasil cendawan yang proper. Selain itu, boleh juga merasakan masakan-masakan yang berbagai daripada cendawan. Setakat ini kami baru dapat 2
geran daripada kerajaan, satu daripada Kementerian Pembangunan Luar Bandar Sabah, dan satu lagi daripada DIDR lah. Untuk Kementerian Pembangunan Luar Bandar Sabah, kami dapat sebuah kilang dan juga 3 buah mesin. Mesin itu untuk proses bongkah cendawan. Bongkah cendawan itu adalah bibit cendawan yang mengeluarkan hasil, lepas tu dapatlah kami jual dia punya bibit untuk orang-orang tanam sendiri di rumah. Untuk di IDR pula kami dapat packaging keripik cendawan, tapi buat masa ini belum lagi sampai semua packaging. Jadi kami berharap tidak lama lagi packaging yang terbaru sudah sampai. Harapan kami berharap untuk dapat menambah ilmu, lebih banyak ilmu lagi tentang cendawan ini daripada usahawan-usahawan cendawan yang lebih lama dalam bidang cendawan inilah. Mungkin kami boleh mempelajari cendawan lain selain daripada tiram, boleh mempelajari tentang cendawan lingzi, cendawan shiitake ataupun cendawan korong. Sebab ketiga-tiga cendawan yang saya sebut tadi itu adalah antara cendawan yang diminati orang. Jadi itu harapan kami. Selain itu menjadikan tempat kami ini sebagai satu pusat keusahawanan cendawan. Jadi bolehlah kami menjemput ataupun menerima pelancong-pelancong dari luar. Kami dapat berkongsi dengan mereka tentang apa yang ada di sini dan apa yang kami buat di sini. Dalam perniagaan ini, kalau kita sudah mula, kita tidak boleh mengeluh. Sebab bila kita mengeluh, rezeki kita tuh dia akan mengurang. Maksudnya kita kurang bersyukur dengan apa yang kita dapat. Jadi perasaan gembira ada, perasaan semangat ada. Kadang-kadang mau juga yang gitulah, ada geram dia kan. Tapi dengan situasi yang sudah saya alami begitu, dapatlah macam sampai sekarang dia menjadi semangat saya untuk meneruskan cendawan ini. Kata-kata saya, jangan takut untuk mula. Sebab kalau kita takut untuk mula, sampai bila pun kita tidak akan mula. Jangan takut dengan modal yang kita rasa kita tiada modal. Jangan jadikan modal itu sebagai alasan untuk kita tidak mula sesuatu benda yang kita perlu buatlah, macam kita minat. Banyak peluang di luar sana, macam geran-geran yang boleh kita dapatkan daripada kerajaan. Buat research tentang geran-geran itu, ataupun bertanya kepada kawan-kawan atau keluarga, ambil peluang itu. Jadi perlu rajin bertanya lah. Jadi, kalau kita tidak rajin bertanya, kita tidak akan kemana-mana lah. Saya kongsikan apa yang saya sentiasa pegang. Setiap benda yang kita buat ataupun kita sudah mulakan, pastikan kita minat dengan apa yang kita buat. Sebab untuk jadi sukses, kita mesti love at what we do. Baru benda tu boleh jadi kepada belia-belia di luar sana. Jangan pula nanti bila sudah ada orang lain buat apa yang kita nampak duluan, jadi menyesal.